Hai semua, Assalamualaikum. Welcome back to the Yaman's channel. Saya Coach Yana. Hari ini saya nak share tentang diet suku-suku separuh. Mungkin korang biasa dengar tentang diet ni dan saya rasa ni sekarang ni memang sangat trending tentang diet suku-suku separuh kan? Jadi hari ini saya nak share first kali apa tu diet suku-suku separuh. Yang kedua saya nak share macam mana nak amalkan diet suku-suku separuh ni. Dan yang ketiga, boleh ke berjaya menggunakan metode ni? Berkesan ke tidak? Okay, so jom. Yang first kali saya nak share tentang apa itu diet suku-suku separuh. Sebenarnya pada asalnya kan korang ingat tak ada piramid makanan kan? Okay, kat atas sekali ada apa, kat bawah sekali. Saya ingat bawah sekali tu dia macam karbo lah, gambar oats lah apa semua kan. So itu sebenarnya panduan asal. Okay, tapi orang faham yang kita kena makan makanan seimbang. Tapi dia punya cabaran dia adalah orang tak tahu nak kena ambil banyak mana. Ha, so inisiatif KKM mengenalkan tentang idea introduce tentang panduan pinggan sihat Malaysia. KKM introduce panduan pinggan sihat Malaysia untuk menterjemahkan, actually untuk translate berapa banyak sebenarnya yang kita perlukan dalam piramid makanan tu. Adakah semua jenis makanan kita boleh ambil dalam portion yang sama? KKM pun introduce lah pinggan sihat kan. Selalu kita dengar suku-suku separuh, tengok Pipin pun ada suku-suku separuh kan. So apakah dia suku-suku separuh ni? Okay, sebab bila kita dia lebih praktikal. Okay, bila kita cakap tentang suku-suku separuh ni, kita terus boleh bayangkan pinggan tu banyak mana. Ha, kalau kita fokus on piramid makanan, dia dari segi praktikal tu susah sikit. Ha, kita cakap ini actually kategori piramid yang mana satu ni, yang belah atas sekali ke bawah kita tak tahu. Yang mana satu yang kita perlu ambil kurang, perlu ambil lebih kan? So dalam kalau diet suku-suku separuh ni, first sekali dia punya rules ialah suku daripada pinggan tu kan. Okay, bayangkan ni pinggan. Okay, lepas tu separuh macam ni. Kalau suku, kira 1/4 lah. Okay, so suku mewakili first kategori makanan, iaitu karbohidrat. Daripada macam nasi, roti, bijirin, pasta semua tu kan. So itu adalah karbohidrat. Okay, so kita saranan dia ambil suku. Kenapa? Sebab karbohidrat ni adalah sumber tenaga. Jadi yang lebih elok kalau anda ambil yang whole grain, whole meal kan. Sebab yang tu mempunyai serat yang lebih tinggi dan juga dia kurang diproses. Kadang-kadang kalau macam nasi putih tu semua kan, actually dia di-bleach kan. Jadi kalau kita amalkan yang perang ni, dia adalah yang kurang diproses. Okay, so ingat yang suku mewakili karbohidrat. Bahagian yang kedua pula, suku yang kedua adalah protein. Okay, protein ni banyaklah kegunaan dia untuk pulihkan otot balik, untuk membina kita punya otot. Kenapa otot ni penting? Untuk bagi kita shape badan, untuk kalau kita workout tu dia cepat recover. Okay, so protein ni ada banyak jenis. Ada yang daripada tumbuhan, daripada haiwan. Okay, so tumbuhan ni contohnya macam tahu, tempe, soya semua kan. Kalau yang daripada binatang pula macam ayam, daging. Okay, so kalau ayam daging ni dia protein yang tinggi. Memang kalau sekali makan tu dapat 20-30 gram protein. Cumanya dia datang package dengan lemak sekali. So selalunya kita akan dapat 20 gram ataupun 30 gram protein berserta 15 gram lemak. Macam itulah. So especially kalau kita goreng. Okay, so kalau elok, seelok-eloknya kita ambil ikan dan juga plant protein dan jaga cara masak. Okay, so kalau you ambil yang bergoreng, rugilah. Protein dapat tapi lemak pun dapat juga. Okay, sekarang ni yang part yang paling besar sekali dalam suku-suku separuh. Tadi kita dah cerita pasal suku-suku dan this one yang mewakili separuh daripada pinggan sihat ni, which is sayur dan buah-buahan. Okay, so sayur dan buah-buahan ni sangat penting sebab dia mengandungi serat, mengandungi fiber yang tinggi. Apa kepentingan dia? Jinakkan craving. So you tak adalah rasa asyik nak mengunyah je. Okay, lepas tu dia membantu sistem penghadaman. Banyak orang yang especially perut dia buncit kan, dia rasa sebenarnya dia ada masalah dari segi penghadaman. Okay, so sebab kurang fiber. So make sure pastikan separuh daripada pinggan kita tu adalah sayur dan buah-buahan. Okay, sayur macam mana nak ambil? Seeloknya ambil lah yang fresh, contohnya macam ulam-ulam. Okay, ataupun kalau nak ni pun stir fry, jangan tumis terlalu lama. Hasil pun kita tak dapat secara optimal. Sekarang saya nak share macam mana rupanya kalau diet suku-suku separuh ni. Kita boleh tengok dekat pinggan ni, first kali
Kita ambil nasi ni, kalau macam saya gunakan mangkuk yang kecil ni, so kita boleh ambil dan letak kat pinggan. Okay, so mewakili suku daripada pinggan. Lepas tu kita ambil suku lagi protein, kat sini saya ada telur. So sebenarnya dia tak adalah perlu fancy-fancy, perlu sentiasa salmon ke apa kan, asalkan ada protein dan you jaga portion makanan you tak lebih daripada suku-suku separuh, okay. Dan yang di belah separuh ni saya ambil sayuran, okay. So actually you makan dekat luar ke, makan kat rumah ke, bawa bekal ke, you can always apply suku-suku separuh. Okay, macam mana kita nak amalkan diet suku-suku separuh ni, okay. Sebab kita memang kita galakkan ambil suku-suku separuh ni kerana dia lengkap, balance lah. So tak adalah kita makan, contoh tak makan nasi kan, tapi kita cuma makan ikan sahaja. So kita tak balance lah, rest tu kita tak ada fiber semua kan. So apakah 5 mesej utama yang sebenarnya kita nak sampaikan melalui Pinggan Sihat Malaysia ni? Okay, yang pertama sekali, makan 3 hidangan utama 3 kali sehari. Okay, so maksudnya sarapan pagi, tengah hari dan juga malam. So apakah maksudnya 3 hidangan utama ni adalah yang balance tadi tu, yang suku-suku separuh. Okay, lepas tu yang kedua, sebab ni ramai orang yang kadang-kadang dia jadikan problem, dia skip sarapan sebab nak kurangkan makan. Takutlah nanti takpelah saya tak makan sangat lah, so nanti saya boleh jimat sikit kalori kan. Rupanya konsep dia salah. Perlu ambil balance meal at least 3 kali sehari. Dan mesej yang kedua pula daripada Pinggan Sihat Malaysia ni adalah makan 1-2 snack in between meals tu. Contohnya, okay, breakfast pukul 7, lepas tu snacking pukul 10, and then tengah hari pukul 1, okay, lepas tu petang pukul 4, and malam pukul 7 atau pukul 8. Kalau orang yang join program Let's Cruise Online pun, kita bagikan meal plan 5 kali makan sehari, boleh makan nasi, lauk semua, apa ni, menu semua sedap-sedap, resepi ikut tekak Malaysia, tekak Melayu, bukanlah yang terlalu grill sangat, steam sangat kan. Memang peserta semua memang excited every time kita nak reveal meal plan. Apa yang kita boleh swap, contohnya snack-snack kan, kadang-kadang snack ni, kalau macam saya lah, snack ni yang bahaya sekali kan, sebab dia tak nampak berat tau. Banyak juga yang saya evaluate, oh makan tak berat, nasi dia sekali je, tapi dia ada yang in between tu, biskut dengan teh, lepas tu dia ada 3 ketul cekodok, lepas tu dia ada 4 keping pisang goreng contohnya kan. So benda-benda ni lah yang sebenarnya kalau campur-campur lagi tinggi daripada kita makan nasi waktu lunch tu. Okay, so contohnya kan, kalau pisang goreng, apa kita nak ganti? Kita gantilah dengan buah-buahan yang segar kan. Okay, kalau makanan yang digoreng, so macam mana? Kita buatlah makanan yang dikukus. Kalau teringin sangat nak makan kan, contoh kuih pau, kuih apam. Kalau teringin sangat nak makan ais krim, kita boleh makan yogurt ataupun sorbet buah. Dia macam ais krim tapi solid dengan buah-buahan. Okay, kalau kita teringin nak makan kuih manis, kita makanlah popiah basah sebab dia tak bergoreng kan. Kalau kita nak susu pekat manis, kita minumlah susu rendah lemak. Okay. So ada banyak sebenarnya option yang kita boleh swap kalau kita betul-betul nak turunkan berat badan. Tips ketiga pula untuk kita amalkan diet suku-suku separuh ni adalah kita perlu makan sekurang-kurangnya half daripada karbo kita tu adalah datang daripada biji-bijirin. So that's why tadi kalau boleh ambil whole meal, whole wheat, whole grain semua kan, supaya dia karbohidrat yang tak diproses. Yang keempat pula, tips untuk amalkan suku-suku separuh ni, this one cuba sebab dia sebenarnya sangat senang, okay, iaitu elakkan makanan yang bergoreng ataupun yang bersantan. So kalau you ada lauk-lauk kan, yang nak pilih yang mana ni lauk ni, so first tengok ada yang bakar tak? Okay, tak ada. Okay, so tengok yang kedua pula, okay, kalau tak ada yang bakar, ada tak yang sup? Okay, tak ada juga. Okay, tengok yang ketiga pula, ada tak yang berkuah? So you boleh ambil contoh ikan asam pedas kan, you boleh ambil. Tapi tak payah ambil kuah banjir. Lagi bagus daripada you ambil ikan goreng. So kalau boleh elakkan dua ni, goreng dan santan, insyaAllah you punya diet akan lebih balance. Okay, tips kelima pula macam mana nak amalkan diet suku-suku separuh yang berjaya adalah banyakkan makan di rumah. Okay, bila kita kat luar ni, sometimes kita tak boleh nak control. Tak boleh nak pilih kan. Contohnya kita nak amalkan separuh daripada pinggan kita tu adalah sayuran dan buah-buahan. Tapi bila kita order, contohnya nasi ayam, salad dia satu helai je. So tak balance lah plate kita tu. So kalau ada kemampuan, kalau boleh banyakkan makan di rumah. Yang terakhir saya nak share, adakah berjaya konsep suku-suku separuh ni kan? Bolehkah dia bantu kita nak turunkan berat badan?
berjaya ke tidak. Okay. So apa-apa pun yang paling penting di back to basic iaitu deficit calorie. Even if you ambil suku-suku separuh, tapi contohnya tadi kan ada 5 hidangan sehari kan. Okay, you boleh makan 5 kali sehari. Tapi kalau you punya keperluan kalori cuma 1100, tapi you makan 1400, walaupun balance. So walaupun balance, belum tentu you boleh turun berat badan kerana you makan lebih daripada apa yang you perlukan. So make sure at the end of the day, back to basic. Apa yang you makan mestilah lebih rendah daripada kadar badan you boleh bakar. Okay? Kalau tak, badan boleh bakar banyak ni je, tapi kita bagi banyak ni, so dia akan simpan menjadi lemak. Okay? So diet suku-suku separuh, adakah dia berkesan? Yes, kerana dia mempunyai hidangan yang balance. Tetapi kena refer kepada kalori yang anda perlukan, yang sesuai dengan you punya ketinggian, yang sesuai dengan you punya berat badan, yang sesuai dengan aktiviti you bersenam ke tak bersenam kan. So that's why kena kira dulu. First step untuk turun berat badan ni, kena tahu berapa kalori yang you boleh makan sehari. Lepas dah tahu, then only you boleh apply. Oh, nak buat diet suku-suku separuh, ha, macam tu. So you tahulah berapa limit yang you boleh makan. Kalau anda nak apa ni, panduan lengkap macam mana nak amalkan Pinggan Sihat Malaysia anjuran KKM ni kan, nanti boleh klik link dekat description. And yang paling penting nak turun berat badan ni ialah apa? Support group. Because environment is stronger than willpower. Okay. Saya dulu memang suka sangat skip breakfast. So bila saya suka skip breakfast, apa yang saya perasan memang first akan naik dekat pipi, lepas perut. Okay. So that's why bila kita nak turun berat badan ni, you don't have to berlapar. Kalau diet tu membuatkan anda lapar, that means you can, that means itu bukan diet yang sihat. Sebab sepatutnya you tak perlu berlapar. Bila you makan makanan yang balance, suku-suku separuh, insyaAllah you tak akan berlapar. Dan always kalau boleh dapat, dan sekiranya kalau anda boleh dapat khidmat coach kan, macam program saya memang kita ada, selain daripada dalam group, kita ada personal coaching juga. So coach tu boleh detect, okay, bila berat dah turun macam ni, berapa sebenarnya kalori yang you perlukan. Okay, sebab ramai sangat yang cakap, saya dah pernah cuba tapi lepas tu saya rasa tak turun banyak, saya stop. So bukannya orang tak tahu, tapi orang selalu give up di tengah jalan. So bila you ada group support, you akan rasa macam, you tengok orang lain boleh, you pun rasa semangatnya nak turun juga. So tentang diet suku-suku separuh ni kan, saya nak share tentang 3P. 3P ni adalah peluang, pilihan dan juga perubahan. Okay, now lah habis raya kan, dah umur habis raya, so you ada peluang untuk decide sama ada you nak turunkan berat badan ataupun tidak. Okay, so peluang online coaching ada, video senaman kat YouTube ada, resepi sihat dekat Google ada banyak, lepas tu ada banyak coach yang boleh guide anda kan. So peluang tu ada di mana-mana. Okay, so apa yang membezakan result orang ni turun 10kg dengan orang ni turun 5kg, orang ni boleh turun 20kg, apa beza dia? Okay, beza dia adalah dekat second P ni, which is pilihan. Apa yang you buat dengan pilihan? Okay, because kalau you rasa macam, one day nanti aku rasa aku nak cubalah kan, one day aku rasa aku nak cubalah makan clean sikit, one day aku rasa aku nak workout lah, one day aku rasa macam nak lebih conscious lah tentang pemakanan kan. So always kita kata suatu hari nanti, di mana hari itu tidak wujud. Okay, hari Isnin I start diet, tapi I tak tahu hari Isnin yang mana satu. Kan selalu macam tu kan. So instead of one day, why not decide it's going to be your day one. Hari ni, decide. Today is going to be my day one. So, bila you decide, pilihan yang you buat tu, sama ada you choose nak pilih one day, suatu hari nanti I will start, ataupun you, bila you decide, okay, today is going to be my day one, itulah yang akan lead kepada perubahan, the third P, which is perubahan. Okay, so perubahan ni berlaku depends pada pilihan yang you buat. And pilihan ni is something yang you buat every single day. So pilihan yang anda buat ialah yang akan menentukan perubahan yang berlaku. Contoh, if you decide to work out today, okay, perubahan dia apa? You akan feel so fresh, you akan rasa kulit lebih glowing, mood lebih happy. And contohnya, if you decide to join program, contohnya kan today, so you gonna lose 3-7kg sebulan. So it's all about pilihan. Okay, remember ada 3P. Peluang, pilihan dan juga perubahan.
decide something today supaya anda boleh fokus dapat result. Sebab you either dapat dua je, you dapat reason ataupun you dapat result. You nak bagi sentiasa bagi alasan, oh I tak boleh lah sebab I tak boleh mesti makan nasi, I tak boleh ni, I tak boleh tu. So you always give reason. But if you just commit, you gonna get result. Okay, so give up your reasons. Let's focus on getting result. Alright, so thank you so much for watching. Kalau suka video ni, boleh click like and then comment and share to your loved ones. Don't forget to subscribe and thank you for watching. Assalamualaikum.